Ada seorang ulama besar nama dia Al Imam Syabi. Ya. Orang bertanya kepada dia, "Wahai Imam, masalah ni apa hukum dia?" Apa hukum dia? Apa kata Syabi? "La adri. Aku tak tahu hukum dia." Maka orang yang tanya tu tanya, orang yang, yang bertanya pada dia, "Hai. Hey, ala tastahi min qawli la adri wa anta faqihul Iraq?" Engkau tak malu ke bila orang tanya kau jawab aku tak reti? Sedangkan kau ini dikenali sebagai orang yang alim di negeri Iraq. Sebut saja nama kau, orang tahu. Sebut saja nama kau, orang faham kau ni ulama besar. Tiba-tiba orang tanya, kau cakap tak reti. Kau tak malu ke? Ya? Ha, apa kata Syakbi? Syakbi kata, nak malu apa? Lakin al-malaikah. La tastahihi naqal subhanakala la ilma lana illa ma'allamtana. Aku nak malu sebab apa? Nak nak cakap tak reti. Sebab apa? Sebab malaikat pun ketika ditanya di Allah, "Hei malaikat, benda ni apa?" Apa kata malaikat? Subhanaka uh, la illa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Aku ni tak ada ilmu melainkan apa yang kau ajar kepada aku ya Allah. Malaikat satu makhluk yang hebat mengaku tak reti depan Allah. Apatah lagi aku, tak ada malu apa? bukan dia tak reti dia reti tapi masing-masing takut pada api neraka sebab bila kita bagi fatwa ni bagi hukum ni maka orang akan mengamalkan hukum itu dia takut kalau yang dia bagi tu tak betul macam mana dia nak jawab depan Allah ah ha, ini letih sikit entahlah ya ha kalaulah ulama-ulama di zaman ini semuanya akhlaknya begini Nescaya tak keluarlah fatwa-fatwa mengarut pada hari ini Ya Masing-masing memikirkan akhirat Masing-masing memikirkan bagaimana nasib aku di akhirat Bila aku keluar fatwa ini Tapi bila warok ini tidak ada Itu yang terjadi macam-macam pada hari ini Ya Macam-macam boleh Semua ada Semua boleh bagi Sekejap jadi halal, sekejap jadi haram Sekejap halal, sekejap haram Sekejap aja. Ya Saya pun tak tahu fatwa-fatwa ekspres pada hari ini Yang dikeluarkan ni macam mana boleh keluar pun Kita tak tahu lah tuan-tuan Itulah Pokok pangkalnya Ialah takwa di dalam hati Ya Sebab itu tuan-tuan yang dihormati sekalian Nak jadi seorang mufti ni dia bukan saja kena pakar dalam ilmu agama Lebih daripada itu tuan-tuan Mesti ada warak, mesti ada takwa di dalam hati Mari kita tengok kata-kata Hasan Al-Basri Apa kata Imam Hasan Al-Basri? Dia kata Hal tadri mal faqih Engkau tahu tak siapa itu ulama? Siapa itu orang yang dikatakan faham tentang agama? Al-Faqih al, al Zahid Al-Ladhi La Yaskhar Mimman Asfal Minhu Wala Yahmuz Man Fawqahu Wala Ya'khudhu Ala Ilmin Allamahu Allahu Hitama Yang dikatakan Alim Ulama itu Orang yang paham agama Pertama sekali sifatnya Dia mempunyai sifat warak Warak mesti ada Apa itu warak? Warok ni banyak peringkat Peringkat yang hebat apa dia? Meninggalkan perkara yang halal kerana takut jatuh kepada haram Itu warok Bukan meninggalkan benda haram Meninggalkan perkara yang halal kerana takut jatuh kepada haram Itu warok Ini mesti ada pada para ulama Mesti ada kepada seorang mufti Benda halal tapi tak nak buat saya teringat kepada Cerita mufti kerajaan negeri Melaka yang dulu Bukan sekarang ni yang dulu-dulu Yang mana dia mengasaskan sebuah madrasah di Di Lubuk Cina Ya, Madrasah Al-Falah Siapa nama tu uh, Beliau ni Syarat nak jadi mufti Boleh Tapi MB kena dengar cakap saya. Bukan saya dengar cakap MB. Dan saya tak nak gaji. Kalau bagi gaji, saya tak mau. Bolehlah lantik saya jadi mufti tapi saya tak nak gaji dan MB kena dengar cakap saya sebab saya bercakap dengan Quran dan hadis. Kalau setuju, okey, saya boleh jadi mufti. Ah ha, ini warok, Warak tentulah. Ya. Ah ha, bukan senang nak dapat macam ni. Ha, ya. Kemudian tengok kata Imam Malik pula. La yakunu alimun aliman hatta ya'mala fi khassati nafsihi bima la yulzimuhu nas wa la yuftihim bihi mimma law tarakahu lam yakun alaihi uh, alaihi fihi ithmun. Kata Imam Malik Tidaklah seorang itu dikatakan alim berilmu sehingga dia mengamalkan sesuatu yang mana dia tak ajar pada orang lain. Kalau orang-orang lain tak buat pun tak dosa dan kalau dia tinggalkan benda tu pun tak berdosa juga tapi dia melakukannya. Macam tadilah. Kisah seorang mufti yang tak nak ambil gaji. Ya, padahal ambil gaji bila dah bekerja ni adalah upahnya. Halal tak kita ambil? Halal. Tetapi Si mufti ini tidak mau mengambil gaji. Dan dia tak ajar orang lain pun. Dia pun tak kata tuan-tuan kalau jadi mufti jangan ambil gaji. Dia tak ajar pun. Tapi dia senyap-senyap buat. Saya tak nak gaji. Dan kalau dia ambil gaji pun bukan dosa pun tapi dia buat benda tu. Tak mau ambil gaji. Nah, ya. Ini yang dikatakan orang yang alim. Mufti, seorang yang sangat wara' cukup jaga betul benda itu tidak haram tetapi dia tidak melakukannya meninggalkan perkara-perkara yang halal kerana takut jatuh kepada haram inilah yang kita harapkan daripada seorang mufti bayangkan bila jiwa dia begini bagaimana fatwa yang akan keluar daripada mulut dia bayangkan bila takut dia kepada Allah begini bagaimana fatwa yang akan keluar daripada mulut dia ya bila dia warak dan disebut lagi bukan saja warak zahid dia juga mesti seorang yang zahid seorang yang cukup kuat zuhudnya kepada dunia tak pandang dunia langsung tak pandang dunia ya Imam Malik radhiyallahu anhu ada seorang sahabat dia bernama Tawus Tawus ini seorang ulama besar satu ketika seorang khalifah Abu Mansur, Abu Ja'far Al-Mansur Dia datang ke Madinah Dia panggil Imam Malik dan juga Tawus Datang mengadap dia di Di istana Istana hinggap dia Mereka berdua pergi Imam Malik ni dia protokol sikit Tawus, orang ulama besar dia masuk Duduk depan Khalifah Khalifah tanya dia Wahai Tawus, Cerita sikit apa yang bapak kau ajar kau. Dia bangun, dia kata bapak saya ajar saya pemimpin yang zalim itu ialah pemimpin yang meninggalkan hukum Allah. Itu bapak saya ajar saya. Oh. Siapa hari ni nak cakap macam tu tuan Imam Malik dia kenal siapa Abu Ja'far Al-Mansur ini Imam Malik dah angkat dia punya jubah dah Dah, dah sensitkan jubah dia Dia takut darah merecik nanti kena jubah dia Sebab Tawus ini memang cukup berani Bapa aku ajar aku Pemimpin yang zalim itu ialah pemimpin yang meninggalkan hukum Allah Itu bapa aku ajar aku Sikit pun dia tak ada ambil hati Memang betul pun apa yang dia cakap tu memang betul Ya, Apa yang dia cakap tu memang betul Abu Ja'far tanya lagi Tadi masa kau masuk ke dalam tempat mengadap aku ni Mengapa kau panggil nama aku? Mengapa tak panggil khalifah? Orang lain masuk mengadap aku semua panggil khalifah Assalamualaikum ya khalifah Assalamualaikum ya As oh, semua dia lah Tapi kau masuk-masuk Assalamualaikum ya abal abbas Mengapa kau tak beradap? Aku ni ikut apa yang Allah Taala ajar dalam Quran. Allah Taala panggil Nabi Muhammad, tak ada panggil Datuk Seri pun. Ya Datuk Seri Muhammad bin Abdullah tak ada. Dalam Quran Allah Taala panggil Nabi Muhammad, ya Muhammad. Muhammadur Rasulullah wal ma'hu ma 'ala al-kuffar. Ruhama 'baynahum. Ya, ya Quran. Muhammad dan pengikut-pengikutnya sangat berlembut kepada orang Islam dan berkeras kepada orang kafir. Allah panggil Muhammad nabi kita dengan Muhammad. Engkau dengan Nabi Muhammad siapa lagi mulia? Diam tawus. Imam Malik makin angkat jubah dia. Merecik darah ni kan ni. Eh, Hai kena pancung kan ni sebab dia kenal khalifah ni siapa. Lalu khalifah berkata, pengawal kamu angkat mereka berdua ni Keluarkan mereka daripada istana aku Apa kata Tawus? Ini yang aku dah lama nak tunggu daripada kau Maknanya dia tak ingin lah Dia tak ingin lah tuan, tuan nak duduk depan khalifah Nak bodik khalifah Ya tuan, ya tuan, ya tuan Tidak Sebab dia tak pandang walaupun sikit duit dalam poket khalifah tu Dia tak pandang Dia tak pandang walaupun sikit tawaran daripada khalifah Nak pegang jawatan ini, penasihat ini, penasihat ini Tidak, yang ini aku tunggu Tunggu apa? Tunggu kau halau aku daripada istana ni Aku tak ingin Ini kata ulama' yang zahid Dunia tidak ada dalam hati dia Susah ya Susah tuan-tuan ha. Nak zahid ni bukan senang Ya sekali dapat masa jadi pendakwa bebas Sekali ceramah orang bagilah Seratus itu tapi bila dah jadi mufti Satu bulan bersih 20 ribu Sekali dapat astagfirullah Dua kali dapat subhanallah Dah dua tahun tiga tahun dapat Sekali hantar duit ke bank berapa? 20 ribu hantar ke bank Dia kena cek jugalah Akaun-akaun mufti-mufti ni <tik> Kalau saya jadi PM saya akan cek nak juga tu minta mufti-mufti isytiharkan harta mereka. Sebab kalau mufti kita zahid, dah lama dah saya punya sekolah pondok dibantu. Tapi tak ada mufti pun yang datang, ustaz. Saya bantu sekolah ustaz. Sepauh daripada gaji saya untuk bayar gaji guru-guru di sekolah ustaz. Ini baru mufti yang zahid. Setakat ni tak ada yang bantu saya engineer ada. Yang bantu saya jual air tebu tepi jalan ada Yang bantu saya sekolah saya ni Toki-toki roti ada Macam Gardania Bantu saya Bagus Tapi Gardania ni Bukan orang alim Tapi dia bantu Satu minggu Dia hantar dekat 10 tahun roti tu Sekolah saya Alhamdulillah I kena check dia Gak ni account mereka ni Memanglah kita tak kata mereka makan duit haram tak ada. itu. Tapi cuma nak tengok zahid tu ada tidak. Ha ya. Mana seorang mufti dia kena zahid Nampak jelas dia tak terpaut dengan dunia Sebab bila seorang mufti telah terpaut dengan dunia Rasa sedap dengan kerusi empuk dia Bila dia datang aja orang buka pintu kereta dia Bila dia jalan atas kapet warna merah Bila dia bekerja dalam ekon Benda ini akan menghancurkan iman dia sebab itu bila keluar fatwa fatwa mengarut bila mengajar dia bab hid dan nifas Allahu Rabbi kalau saya mengajar bab hid nifas ni okey tuan-tuan sebab saya siapalah ustaz Uda ha tu ajarlah bab-bab tentang yang tinggi-tinggi tu -tinggi bab khilafah ke bab politik dalam Islam ke yang ni orang nak dengar daripada mula seorang mufti Bukan mengajar bab hate nifas Tapi itulah kita kena Panggil play apa tu? Play safe ke safe play? Ha? Play safe ha? Saya bahasa orang putih ni tak apa-apa kerti Semua nak play safe aja. Takut nanti yang sana tersinggung Takut yang sini tersinggung Ha? Takut kontrak tak diperbarui lagi Kalau macam ni rosak agama